Kementerian Kesihatan KKM meminta orang ramai melakukan ujian saringan serta dinasihatkan supaya mengenali tanda dan gejala awal kanser bagi mengelakkan ia lewat dikesan selain peluang untuk sembuh yang lebih baik. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah berkata, pengesanan awal serta rawatan yang cepat dan berkesan memberi peluang yang baik kepada pesakit untuk sembuh. Peratus keseluruhan kes kanser yang dikesan lewat di peringkat 3 dan 4 meningkat daripada 58.7% pada 2001 hingga 2011 kepada 63.7% pada 2012 hingga 2016. Statistik yang amat mengusarkan adalah sebanyak 63.7% daripada kesemua kes kanser dikesan di Malaysia pada tahap lewat, iaitu tahap 3 dan tahap 4. Ia menjadikan rawatan lebih sukar dan mahal. Oleh yang demikian, pengesanan awal serta rawatan yang cepat dan berkesan memberi peluang yang baik kepada pesakit untuk sembuh. Beliau berkata demikian sempena Hari Kanser Sedunia hari ini yang bertemakan I Am and I Will, yang bertujuan mengajak orang ramai untuk menyokong dan sama-sama mengambil bahagian dalam usaha mencegah dan mengawal penyakit kanser. Jumlah kes kanser di negara ini meningkat 11% pada tahun 2012 hingga 2016 berbanding tahun 2007 hingga 2011. Tiga jenis kanser yang paling kerap berlaku di Malaysia ialah kanser payudara dengan 19%, diikuti kanser kolorektal atau usus besar 13.5% dan kanser paru-paru 9.8%.